Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat tengah hari. Uh, salam Ramadan. Uh, untuk kali ni kita akan bincang satu topik uh, bagaimana emas dapat mengukuhkan uh, keuangan uh, peribadi kita uh, setiap daripada kita. Okey uh, dan bagaimana adakah emas ni sesuai untuk tuan-tuan uh, dan puan-puan dan kalau nak beli emas berapa banyak tuan-tuan puan-puan patut beli emas? Okay. Uh, itu topik yang akan kita bincangkan pada hari ini. Okay bagi siapa yang belum kenal saya, uh, nama saya Muhammad Zulkifli Syafiee. Saya adalah dealer emas uh, Public Gold iaitu syarikat pengeluar emas yang terbesar di Malaysia. Dan sekarang ni uh, beroperasi di Malaysia, di Singapore, di Indonesia dan kita ada di Miri untuk uh, market di Brunei. Haa uh, dari sudut pengalaman saya bukanlah orang yang paling expert tentang emas, yang paling expert ialah guru saya Cikgu Hashim. Tapi saya ada pengalaman membimbing lebih daripada 5000 penyimpan emas di Malaysia, Singapura, di Brunei dan di Indonesia. Hari ini saya di Jogja, Indonesia, saya baru sampaikan seminar tentang emas. Uh, di Jogja dan di Kelantan. Uh, besok saya akan fly ke Jakarta. Insyaallah nanti akan sambung uh, seminar di Jakarta dan di seterusnya nanti uh, bulan Jun, awal bulan Jun di Surabaya. Okey. Jadi tanya kepada Sahabat-sahabat um, yang ikuti live kita pada tengah hari ini, ini mungkin live live saya yang pertama untuk bulan Ramadhan ni. Dah lama dah saya tak buat live, okay? Jadi um, Hari ni kita akan bincang, okey lagi satu uh, dari sudut uh, penulisan saya ada menulis satu buku bertajuk wang emas uh, Dan buku yang terbaru saya bertajuk misi bebas hutang, jadi Tuan-tuan dan perempuan dari sudut uh, pengalaman saya lebih kepada uh, Bagaimana emas membuatkan kita lebih kaya Okey saya bukan uh, cakap tentang emas uh, stand alone Sebab tuan-tuan emas ni hanyalah satu daripada banyak alat kewangan tuan-tuan uh, beli emas ke, tuan-tuan beli saham ke, beli property ke, unit trust Akhir sekali tuan-tuan nak kaya, okey Jadi uh, emas hanyalah satu daripada alat kewangan uh, seolah-olah so tuan-tuan uh, nak membina sebuah rumah jadi emas hanyalah satu daripada alat untuk membina sebuah rumah tadilah uh, kekayaan, rumah tu ibarat kekayaan lah, okey dan uh, dari sudut uh, alat tuan-tuan bila kita bincang tentang, tentang alat kewangan dia tak ada yang perfect Uh, setiap alat tu dia ada kelebihan, dia ada kekurangan, dan dia ada fungsi dia tersendiri lah. Emas ada kelebihan dan emas ada kekurangan dan emas ada fungsi tersendiri. Uh, Properti ada kelebihan, ada kekurangan, ada fungsi tersendiri dan semua aset kewangan yang lain pun tidak ada perfect. Ada kelebihan, ada kekurangan, ada fungsinya tersendiri. Jadi dalam, kont dalam konteks kita nak membina kekayaan dia tak ada istilah uh, pelaburan yang terbaik. Uh, dia tak ada istilah alat yang terbaik tak dia kita kena guna perbagai alat. Okey, tapi alat yang terbaik ialah alat yang kita ada ilmu tentangnya lah. Uh, kalau uh, emas terbaik, kalau tentu ada pun ada ilmu. Uh, property pun terbaik kalau tuan-tuan ada ilmu, saham pun terbaik kalau tuan-tuan ada ilmu tak ada ilmu semua pun tak baik okay? jadi yang membuatkan kita kaya dengan semua alat kewangan tu ialah uh, bukan alat tu sendiri tetapi ilmu kita tentang alat tersebut okay? apa yang membuatkan kita lebih kaya kewangan kita jadi lebih lebih baik dengan emas ialah ilmu kita tentang emas. Uh, tadi saya baru dapat satu WhatsApp um, daripada seorang penyimpan emas, dia bukan penyimpan emas pubikgol lah. Dia beli emas main beli saja. Lepas tu jenama lain, jenama lain. Lepas tu dia contact saya. Macam mana dia nak jual emas ni? Dia kata uh, syarikat emas tu dah tak ada, ejen tu pun dah tak aktif. Macam mana nak jual? Saya rasa menyesal beli emas sebab saya nampak emas ni tak untung. Okay, saya senyum sajalah. Uh, saya bagi tahu kepada dia, dia kata, uh, saya bagi tahu yang membuatkan kita untung dengan emas bukan emas tu tapi ilmu kita tentang emas. Kalau tuan-tuan perempuan puan-puan beli emas dan ada ilmu, harga emas naik tuan-tuan happy, harga emas turun tuan-tuan lagi happy. Sebab bila kita ada ilmu kita tahu nak buat. Harga naik apa nak buat, harga turun apa nak buat. Tapi bagi siapa tak ada ilmu, naik pusing susah hati, turun pusing susah hati bukan salah emas, salahnya kita sebab tak ada ilmu okay? Jadi uh, bagi siapa-siapa yang join tengah hari ni, uh, Tania semua yang join Cik uh, Encik Sabri, Encik Beatromius, Encik Gohan daripada Brunei Kak Ian, Encik Hafiz, Puan Sharifah, Encik Faiz, semualah Saya tak sempat sebut eh, nanti habis masa sebut nama je <laughs> Okay, semua yang, uh, semua yang join, Tania saya ucapkan jadi ambil peluang ni untuk kalau ada soalan tulis uh, dekat situ lah Okay siapa yang join, komen di bawah ni tuan-tuan uh, join daripada mana uh, Supaya saya tahulah tuan-tuan sudah ikuti lah sebab bila kita buat Facebook live Saya tak ada orang ni sebenarnya uh, Jadi kalau tuan-tuan uh, bagi feedback at least saya tahu saya tengah communicate dengan tuan-tuan dan perempuan lah Okay Okay Pak Syuk daripada Miri, taniah join okay? okay, sekarang ni tuan-tuan um, Okay kita masuk topik yang kita nak bincangkan pada hari ni ialah Uh, bagaimana emas dapat membantu kita mengukuhkan kewangan? Okey, pertama sekali tuan-tuan, tuan-tuan uh, uh, kita kena tahu hala tuju kewangan. Okey. Uh, setiap orang uh, semua nak kaya eh, semua nak kaya. Okey, jadi jadi tuan-tuan uh, pertama sekali tuan-tuan kena define kekayaan yang tuan-tuan maksudkan tu bagaimana. Okay, Sebab, uh, jadi saya uh, dalam penulisan saya, saya pernah uh, sampaikan bagaimana step-step uh, kewangan lah, uh, tahap-tahap kewangan Bagi saya, setiap kita yang bekerja, mesti ada satu matlamat, uh, target kewangan Satu hari nanti kita tak kerja pun kita ada duit uh, Betul tak? Kita tak kerja pun kita ada duit At least tuan-tuan ada target tu at least ketika tuan-tuan perempuan dah umur pencin Umur pencin 50 tahun, 60 tahun, tak kerja pun kita ada duit Okay Uh, sekarang ni persoalannya berapa banyak duit yang tuan-tuan rasa perlu ada untuk uh, Sebanyak untuk Tak kerja pun ada duit tadi Untuk bebas, dia, uh, tahap tu tuan-tuan dinamakan, dinamakan financial freedom Ataupun bebas kewangan Kita kena ada target tu dulu Okay, uh, dalam seminar-seminar saya, saya akan tunjuk Bagaimana calculation yang dikatakan cukup untuk tuan-tuan capai Financial freedom, okay Jadi um, itu matlamat yang uh, tak akhir lah dari sudut kewangan uh, Sebenarnya um, keuangan tu pun, kekayaan tu pun hanyalah alat. Dia, dia bukan matlamat dalam kehidupan. Eh. Kita perlukan duit untuk membina kehidupan. Kehidupan kita di dunia dan kejayaan kita di akhirat. Uh, um, uh, kekayaan tu bukan matlamat sebenar. Ke, kekayaan tu hanyalah alat. Okay? Dia bukan matlamat. Okay? Uh, tapi dari sudut kewangan kita kena ada matlamat lah. Dia kena ada target lah. Target, okay? Jadi target terakhir yang sepatut setiap kita kena ada ialah Uh, capai bebas kewangan. Uh, bagaimana nak bebas kewangan tu uh, sesi lain lah. Okay. Tapi asas dalam membina kekayaan tuan-tuan mesti bermula dengan uh, dipanggil uh, stage yang pertama dipanggil positive cash flow. Aliran tunai positif. Maksudnya setiap bulan kita ada tabungan setiap bulan. Ada simpanan setiap bulan. Kalau um, asas dalam membina kekayaan selepas tuan-tuan dapat ilmu ialah um, menyimpan sebahagian daripada pendapatan penghasilan setiap bulan secara bersiplin. Okey, Dia bukan berapa besar pendapatan yang kita dapat bukan berapa besar penghasilan eh uh, orang Indonesia bilang penghasilan bukan berapa besar penghasilan tetapi berapa banyak tabungan ataupun simpanan setiap bulan apa yang kalau tuan-tuan uh, kalau pendapatan kita besar katalah 10000 setiap bulan okey Indonesia kalau 10000 mungkin uh, berapa juta 30 juta mungkin 30 juta okey 30 juta rupiah okey uh, katalah pendapatan 10000 besar pendapatan tu memang besar tapi belanja setiap bulan pun 10000 maksudnya account kita ni jadi tempat transit duit masuk duit keluar cash flow nya zero maksudnya tak ada tabungan okey lagi malang kalau pendapatan 10000 belanjanya 10000 ringgit setiap bulan kita terhutang 1 ringgit mana datang 1 ringgit kad kredit mungkin uh, ansuran uh, beli ansuran mudah mungkin personal loan mungkin jadi terlebih belanja uh, ramai orang sebenarnya terlebih belanja tuan-tuan uh, ramai yang terlebih belanja um, saya dapat tahu bila saya jumpa banyak kes kewangan lah okay. jadi um, um, kita sambung eh okay. jadi uh, uh, pertama sekali kita kena make sure positif okay. walaupun rm si dia tetap positif okay. Uh, okay, jadi kita sambung sekejap. Ada uh, ni lah. Mm, Uh, cleaning tak apa kita sambung okey okey uh, mesti positif jadi setiap bulan mesti menyimpan jadi kalau ikut guru kewangan tuan-tuan mesti menyimpan at least berapa banyak minimum 10% setiap bulan minimum 10% okey kalau tuan-tuan nak lebih cepat kaya lebih cepat uh, mencapai tahap uh, financial freedom tuan-tuan kena letak target 30% mungkin sampai 50 Okey, apa yang kita simpan itulah yang membuatkan kita lebih kaya, apa yang kita belanjakan itu membuatkan orang lain lebih kaya. Okey, jadi apa yang penting ialah berapa banyak kita simpan bukan berapa banyak kita dapat setiap bulan, bukan berapa banyak besar bukan berapa besar gaji tapi berapa banyak tabungan setiap bulan. Okey. Um seterusnya um okey, katalah tuan-tuan berpendapatan isi keluarga sebanyak ribu setiap bulan okey pendapatan 5000 jadi tuan-tuan uh, kalau ikut 10% simpanannya sebanyak 500 okey jadi tuan-tuan uh, dia masalahnya bila kita simpan 500 500 setiap bulan bulan ke-10 sepatutnya dalam simpanan kita ada 5000 Okay, sepatutnya. Tapi saya percaya majoriti daripada orang yang menyimpan duit dalam akaun bank bulan yang ke-10 tak ada RM5,000 dalam akaun. Okay. Sebab apa? Simpan awal bulan, akhir bulan, bukan akhir bulan ya, eh, pertengahan bulan di keluar balik. Especially nak raya ni. Okay? Especially nak raya. Especially nak raya. Jadi simpan sikit-sikit sekali keluar banyak. Sebab tu istilah dinamakan simpan sikit-sikit lama-lama masih sikit. Okay? Jadi uh, sebab tu guru kewangan sebut bila ketuan-tuan perempuan simpan duit dalam bank, akaun bank, dia mesti simpanan itu dinamakan simpanan untuk dilupakan. Forgotten saving forgotten saving simpan dan lupa jangan diingat-ingat lagi tuan-tuan ingat lagi cepat duit tu habis okey simpan dan lupa kalau saya dulu sebelum saya kena emas, saya buat potongan gaji masuk dalam uh, macam tabung haji tapi tabung haji tu kena sulitkan pengeluaran eh kita uh, keluar tu hanya pakai buku saja tak boleh pakai atm machine kalau tuan-tuan link dengan atm machine mana-mana bank itu dah tak jadi simpanan untuk dilupakan sekejap je duit tu habis walaupun simpan dalam tabung Haji. Okay, jadi antara caranya tuan-tuan jangan link dengan uh, kad ATM. Mungkin tuan-tuan boleh uh, uh, hantar saja buku balik kampung atau boleh bakar saja buku tu. Okay, nanti tuan-tuan ada emergency, tuan-tuan buat report, buat buku baru. Okay, sebab kita tak boleh eh ada duit yang banyak dalam akaun, lagi banyak duit kita dalam akaun, lagi besar godaan kita untuk berbelanja. Sebab tu masalah ada sudut tabungan bila kita simpan duit dalam akaun bank. Tapi tuan-tuan, um, bila saya kenal emas apa yang bagus tentang emas ni dia dia mengelak daripada kebocoran simpanan. Contohnya tuan-tuan saya mm, saya suka aja mulakan menyimpan dengan 1 gram satu bulan. Emas 1 gram satu bulan. Ini contoh emas 1 gram, ni keluaran public gold. Okey, ni emas 1 gram. Jadi tuan-tuan boleh mula 1 gram setiap bulan, okey. Jadi simpan 1 gram satu bulan. Kalau ikut 10 bulan, simpanan tuan-tuan sepatutnya ada 10 gram emas. Tapi tuan-tuan, saya um, pengalaman saya bulan ke-10 ramai penyimpan emas majoriti ya, eh, saya boleh katakan majoriti bulan ke-10 bukan ada 10 gram. Dia ada lebih daripada 10 gram. Bahkan saya rasa bulan ada penyimpan emas bulan ke-5 sudah lebih 10 gram. Sebab apa? Sebab emas ni naluri kita pada emas ialah kita suka uh, kita suka kumpul, kita suka simpan, kita su nak sorokkan, tak nak bagi orang tahu. Naluri kita pada emas ialah untuk disimpan, untuk dikumpul. Kita rasa sangat happy kalau simpanan kita bertambah. Makin banyak kita rasa sangat happy. Kalau kita tengok bertambah, wah kita nak tambah lagi. Nak tambah lagi, nak belanja, oh minta maaf. Kita tak akan kita tak akan fikir nak belanja emas ni. Kita rasa nak tambah lagi, nak tambah lagi ada. Jadi sebab tu banyak penyimpan emas uh, yang saya dapat feedback dan saya sendiri, banyak penyimpan emas dia ada masalah satu, dia kurang cash. Sebab asyik nak beli emas saja. Jadi cash dia sangat kurang. Okay. Tapi sebenarnya uh, keedah yang betul tuan tuan, cash ni kena ada. Tapi uh, bagi saya cukup sekadar 3 bulan pendapatan sebagai dana kecemasan. Kalau gaji tuan-tuan, gaji suami isteri combine RM5,000 maksudnya cash bagi saya paling banyak RM15,000 3, uh, uh, 3 bulan gaji. Selebih pada itu tuan-tuan boleh simpan dalam bentuk emas. Emas ni sebenarnya tuan-tuan dia adalah cash juga tapi dalam bentuk yang lebih baik. Sebab kalau kita nak pakai duit, kita boleh jual dan dapat duit on the spot ataupun kita pajak saja, gadai saja dan dapat duit on the spot. Bila nak, uh, waktu lepas tu kita cari, cari duit lah, tebus balik. Okay. Okay, dari sudut pengalaman tuan-tuan, pengalaman peribadi saya, saya simpan emas sejak daripada tahun 2010. Alhamdulillah saya menyimpan emas hampir setiap bulan dan hari ni saya belum pernah jual lagi emas saya lah. Okay, hanya beli, beli, beli. Sebab nak jual lah saya sayang walaupun harga dah naik. Saya beli harga emas dulu sekitar RM140 per gram. Hari ni dah 180 lebih. Jual memang untung tapi naluri saya pada naluri kita pada emas ialah nak simpan, nak simpan, nak simpan. Sebab itulah itulah yang membuatkan ramai penyimpan emas lebih kaya. Bukan sebab harga emas naik eh, tapi naluri dia pada emas ialah nak kumpul simpan tak nak keluarkan sampai Allah Subhanahu taala bagi ancaman yang pedih. Simpan emas cukup lah uh, haul dan nisab cukup 80 gram emas simpan setahun kena keluarkan zakat. Okey. Berbeza kalau tuan-tuan simpan besi satu tan tak kena zakat tapi emas dah kena zakat. Sebab emas satu logam yang berbeza manusia bila dapat emas nak kumpul nak kumpul nak kumpul tak nak keluarkan Allah Taala paksa keluarkan keluarkan zakat. Okey. Okey, uh, tahniah siapa yang join? Uh, ni follow daripada siapa ni Puan Hafiza, Encik Faiz. Oh ramai yang join eh. Ah, Pak Syuk, apa ni? Uh, dulu cash flow saya selalu negatif selepas saya sedari cepat-cepat uh, saya betulkan nasihat yang amat berguna Saya memang buat potongan gaji ke tabung haji namun ia menjadi tempat saya korek semula Ya betul? <laughs> Bukan Pak Syuk saja, saya pun dulu macam tu lah <laughs> Dan semua orang macam tu lah, walaupun tabung haji tu sebenarnya dah bagus Tapi kita korek jugalah Okay um, uh, Okay Okey sekarang ni uh, okey itu yang pertama. Jadi emas tuan-tuan dia boleh, emas ni boleh jadikan uh, pelaburan, investment dan emas boleh dijadikan saving, uh, simpanan. Uh, tapi bagi saya, tuan-tuan um, baik mulakan emas sebagai simpanan dulu. Jangan fikir tentang pelaburan, jangan fikir sangat tentang harga, beli harga naik nak jual. Harga tu tuan-tuan dari sudut jangka panjang, saya boleh katakan confirm akan naik saya boleh katakan jangka panjang harga emas confirm akan naik bukan saja emas kan, tuan sebenarnya harga barang confirm akan naik harga tanah confirm akan naik harga rumah confirm akan naik apatah lagi emas apa faktor semua ni harga semua naik ni kita beli contoh karipap pun kuih karipap pun makin lama makin naik apa faktor tuan, tuan tak tak perlu buat analisis tak perlu study harga sama ada harga karipap akan naik atau tidak tapi tuan-tuan confirm harga karipap confirm akan naik kenapa sebab kuasa beli duit mak makin lama makin kecil makin lama makin kecil jadi kita terpaksa bayar dengan harga yang lebih mahal untuk dapat barang yang sama okey jadi sebab tu tuan-tuan emas ni hanyalah tentang persoalan masa saja harga jadi kalau tuan-tuan nak simpan duit untuk jangka panjang at least untuk 2 3 tahun tuan-tuan boleh simpan dalam bentuk emas okey Tuan-tuan uh, nak simpan duit untuk apa? Untuk pendidikan anak-anak Jangka panjang Boleh simpan dalam bentuk emas Untuk tabungan pergi haji Simpan dalam bentuk emas Untuk deposit beli rumah Mungkin 5 tahun akan datang Simpan dalam bentuk emas Sebab emas dia mengekalkan kuasa beli Tuan-tuan tak perlu risau tentang harga Tuan-tuan nak simpan emas Okay bagi yang bujang Mungkin nak buat tabungan untuk perkahwinan Boleh simpan emas Tapi kalau tuan-tuan nak simpan untuk tempoh 6 bulan Itu bagi saya emas tu tak sesuai lah Baik tuan-tuan simpan dalam tabung haji Ataupun ASB sajalah Okay. Tapi kalau untuk 2-3 tahun, emas tu memang sesuai. Okay. Uh, tanya siapa yang join? Cik Noah, emas dengan tanah apa bezanya? Cik Noah, tanah pun bagus. Uh, tanah pun bagus. Saya pun ada tanah sikit. Okay. Tapi uh, uh, tanah ni uh, masalahnya liquidity, kecairan. Yeah. Bila kita nak pakai duit, kita nak jual, tak mudah nak jual. Okey, ada orang nak pakai duit, tunggu bertahun-tahun nak jual pun tak boleh jual. Jadi, tanah pun kena ada. Tapi kalau nak liquidity, kecairan, emas ni lebih mudah. Okay, lagi satu, apa yang kelebihan emas, kita boleh beli uh, walaupun satu gram, satu gram, satu gram. Kalau tanah, kita tak boleh beli sekaki. Ha, kena beli mungkin berapa uh, setengah heka mungkin. Uh. Itu kelebihan lah. Masing-masing ada kelebihan dan kekurangan lah. Okay, tanah pun kena ada. Nanti nak buat rumah di kampung mungkin, uh, nak buat tanah pertanian kena ada. Okay, saya so, ada sikit lah tanah. Okay, okay. Uh, okay. Soalan uh, seterusnya, uh, bagaimana nak keep track emas yang simpan untuk uh, tak terlepas untuk bayar zakat? Okay, uh, cara saya macam ni je Setiap kali kita nak bayar zakat setahun sekali, saya akan kira berapa banyak emas yang kita ada. Ha, kira lah hari tu. Saya tak kisah sangat berapa lama dah saya simpan emas ni. Tapi yang penting hari saya nak kira zakat berapa. Contoh hari nak kira zakat ada sekilo. Contoh lah. Jadi kita bayar terus lah based on sekilo. Bayar lebih tak apa zakat ni. Zakat membuatkan kita lebih kaya. Lagi satu, tentang zakat kita tak perlu risau sebab kita tak perlu keluarkan ekstra, duit ekstra. Sebab apa? Sebab bila kita bayar zakat, kita dapat rebate income tax. Jadi siapa bayar income tax langsung tak perlu risau tentang zakat. Sebab income tax tu cukai yang kita bayar tu kepada lembaga hasil dalam negeri jauh lebih besar daripada zakat yang kita bayar. Okey, tak perlu risau lah. Okey, saya cara saya macam tu lah. Uh, hari nak kira zakat, saya check berapa jumlah emas ada, bayar terus lah. Okey. Okey, um, okay. jadi saya dah sentuh dah tadi, emas boleh jadikan simpanan dan emas boleh jadikan pelaburan Jadi tuan-tuan nak membina kekayaan dengan emas, fokus emas sebagai simpanan dulu Okey, Emas dia mengekalkan uh, simpanan kita. Pertama sekali emas dia menutup kebocoran simpanan. Jadi kita simpan, kekal. Bertambah, bertambah, bertambah tak bocor. Simpan dalam bank, bocor. Yang kedua tuan-tuan yang bagusnya ialah emas dia mengekalkan kuasa beli. Harga emas confirm akan naik dari sudut jangka panjang tapi saya rasa kuasa beli confirm sama saja. Contoh eh, uh, 1400 tahun yang lalu, ini contoh ini emas satu dina. Satu dina ni emas ketulinan uh, uh, 999, 24 karat berat dia uh, 4.25 gram. 1000 tahun 1400 tahun yang lalu zaman Nabi Muhammad sallallahu uh, alaihi wasallam ini ada dalam hadis eh, Nabi kirim kepada sahabat satu dina untuk beli seekor kambing kepada sahabat Nabi nama Urwah. Urwah ni tuan-tuan dia pandai bisnes. Dengan satu dina dia boleh boleh nego, negotiate dapat dua ekor kambing. On the way balik nak jumpa Nabi nak hantar dua ekor kambing tu, Urwah dapat jual seekor kambing pada harga satu dina. Jadi dia pergi, uh, uh, dia pergi jumpa Rasulullah, ini satu dina, ini seekor kambing ini satu dina. Jadi Rasulullah doakan dia sukses dalam bisnes. Maksudnya tuan-tuan, uh, market price ketika itu satu dina ialah seekor kambing. Hari ini tuan-tuan, uh, satu dina di Malaysia harganya sekitar RM800. RM800 masih boleh dapat seekor kambing. Kalau tuan-tuan kambing kecil mungkin boleh dapat dua ekor. Uh, saya datang ke Indonesia tuan-tuan, buat seminar ni di Jogja, semalam di Kelantan, saya tanya satu dina... Um, Bisa dapat berapa ekor kambing Mereka bilang Boleh Bisa dapat dua ekor kambing uh, Kalau um, ya, Kambing ni banyak saiz lah okay? Maksudnya Lepas 1400 tahun Satu dina Masih boleh beli Si ekor kambing uh, Jadi Walaupun harga emas ni Bukan Bukan naik 100% tuan-tuan Sejak 30 tahun 30 tahun yang lalu Harga emas Dah naik beratus-ratus persen Sepatutnya Kalau ikut persentif tu Dah boleh beli uh, Mungkin 10 ekor kambing tapi tak, dia masih boleh seekor kambing juga. maksudnya walaupun harga naik, dia hanyalah pertambahan nombor saja. Dia sudut purchasing power, kuasa beli, sama saja. Indonesia bilang daya beli. Okay, daya beli sama saja. Okay, jadi tuan-tuan simpan emas, simpan tanah, simpan rumah. Dia sudut kuasa beli tuan-tuan tak perlu risau. Okay. Okay, um, Uh, okey persoalan okey jadi emas tadi mengekalkan simpanan dia sudut menutup kebocoran wang dan yang kedua dia mengekalkan kuasa beli dia ada lagi satu sekejap lagi saya sentuh uh, saya tengok soalan dulu okey masa saya ada sikit-sikit ah, lagi 10 minit Okey, saya 30 minit je live okey okey cik Nuah, terima kasih atas jawapan okey cik Nuah ni sahabat saya di dalam masa damai Okay. Salam Ramadan. Okay. Uh, Cikgu Burhan, Tuan Zul, emas dalam akaun GAP adakah wajib dikeluarkan zakat bila capai 85 gram dalam tempoh satu tahun? Yeah. Uh, ya, Cikgu Burhan. Emas dalam akaun GAP tu adalah sempurna milik. Jadi, walaupun dalam akaun, kita boleh keluarkan bila-bila masa untuk pegang fizikalnya. Itu sempurna milik dan kena zakat seperti biasa. Okay. Cik Syafiq Hussien, di manakah tempat yang elok simpan emas? Fizikal. Okay. Uh, simpan emas fizikal ni, saya secara peribadi, kalau banyak sewa safe, safe deposit box Okay sama ada di bank ada, ada ataupun di private pun ada saya suka simpan di private lah sebab office uh, waktu pejabat dia dia lebih fleksibel uh, saya uh, saya simpan di safe deposit box di bawah Public gold Sunway dia kalau di KL lah di Sunway nama Royal Safe Deposit Box jadi tuan-tuan boleh sewa box setahun dalam 300 ke 500 tengok saiz eh lagi besar lagi mahal kalau bank lebih murah eh uh, private lebih mahal tapi uh, saya suka private, insurer dia lebih besar. Jadi dalam tu nak simpan emas ke nak simpan harta apa semua boleh simpan. Okey, simpan itu yang terbaik. Okey, bagi saya itu yang terbaik. Tapi kalau tuan-tuan simpan setakat uh, sekeping satu dina, mungkin uh, lima 5 gram ini bagi saya tak payah saya deposit box lah, simpan kat rumah je lah eh Sebab emas ni kecil je, tuan-tuan boleh sorok kat mana-mana Okay, boleh sorok mana-mana, jangan risau Uh, handphone tuan-tuan tu, iPhone tu lagi mahal daripada emas Ini baru RM1,000 harga dia yeah? iPhone tuan-tuan tu lagi mahal, empat ribu lebih Tuan-tuan selama je letak time meja sambil minum kedai mak, mak Relax je kan Jadi kita psikologi, kita rasa emas ni terlalu mahal Walaupun satu dina kita rasa takut nak simpan kat mana okay? Uh, tapi satu tips eh Kalau simpan kat rumah Sila tuan-tuan kena bagi tahu waris tuan-tuan simpan kat mana Kalau tuan-tuan so, simpan diam-diam tu tak bagi tahu waris Kalau tuan-tuan mati, emas tu diam-diam kat situ Okay, ini ada kes eh, ada kes saya tak sempat ceritalah memang ada kes beli emas 2 juta tak bagi tahu waris hilang dan ummat dia mati sakit jantung waris tak tahu mana emas bernilai 2 juta ringgit okey so yang pertama kalau simpan kat rumah satu kena bagi tahu waris uh, suami bagi tahu isteri tapi selalu isterinya tak isteri selalu tak bagi tahu, tahu suamilah bagi tahu anak pun okey eh <laughs> uh, dan yang kedua kalau tonton simpan kat rumah jangan simpan banyak tempat satu dua tempat cukup Kebanyakan hilangnya kalau simpan kat rumah ni bukan orang juri Hilang tak tahu letak kat mana uh, Itu selalu lah Itu pernah berlaku kepada saya jugalah Simpan sana sini lah sekali hilang tak tahu mana uh, Setahun lepas tu baru jumpa Itu pengalaman saya sendiri lah Okay Okay Ah, uh, uh, Encik Fakrul Razi Sikit nasihat untuk mahasiswa Sifu lagi lagi yang buat pinjaman Okay, uh, mahasiswa uh, Sebelum dapat gaji pertama Baca dulu buku kewangan Okay, kalau dapat gaji tak ada ilmu kewangan, makin besar gaji makin banyak hutang. Tapi kalau ada ilmu kewangan masih besar, makin besar gaji, makin banyak simpanan, makin banyak nilai harta. Jadi bagi mahasiswa saya bagi saya wajib bacalah buku yang saya tulis tajuk dia misi bebas hutang. Cari buku tu dah baca. Buku tu harga RM20 saja. Okay, baca buku tu. Jangan buat kesilapan senior-senior kita yang dah pernah buat kesilapan. Makin lama bekerja, makin banyak hutang bukan makin banyak harta. Okay, itu nasihat saya kepada mahasiswa dapatkan buku baca dulu sebelum dapat gaji yang pertama. Okay uh, oh topik saya ada satu poin lagi tapi banyak soalan. Okay tak apa. Yang penting soalan tuan-tuan eh. Uh, apa hukum ambil insurans atas sewa barang kemas kat bank? Apa hukum uh, uh, se uh, sekejap eh. Hmm. housekeeping ya? Uh, saya uh, saya tak nak uh, tak perlu housekeeping. Okay terima kasih ya. Okay. Okay. Okay, mo maaf eh, interruption. Okay. Okay, sekarang ni tuan-tuan, uh, okay, so, soalan tadi apa kau insurans bagi sewa barang kemas yang kat bank, saya ada simpan kat RHB tu. dia kata tak ada takaful, insurans je ada. Um, uh, ni saya tak sure nak jawab macam mana. Okay, kadang-kadang kita ambil satu produk, insurans tu dia yang beli, bukan kita beli eh. Jadi itu uh, kena tanya orang yang pakai mu'awalat. Okay, kalau ada barang kemas 916 elok simpan atau convert kepada 999? Bagi saya simpan je lah Bagi saya simpan saja. Emas ni sama je sebenarnya okay? Kalau simpan yang panjang harga dia akan naik um, Simpan je lah Unless Encik Bayi Haki nak jadi dealer public gold Modal ada emas nak convert, nak, uh, nak trade in itu okay. okay Okay apa lagi ni soalan apa hukum uh, Okay Mr. Pingu Uh, Dr. Osman eh, <laughs> saya confuse, confuse zakat emas, contoh saya ada 90 gram yang dah cukup setahun adakah zakat kena 90 gram atau tolak 80 gram? Okey, kalau zakat um, emas simpanan, kalau emas simpanan dia 100% atas nilai yang kita ada, kalau lebih 85 gram ada 85 gram zakat atas 85 gram, ada 90 at zakat atas 90 gram tapi kalau barang kemas, uh, dia lain, dia lebih, dia ikut uh, berapa ni um, dipanggil Uh, uruf Uruf Okay Saya uh, setengah negeri mungkin Kalau Kuala Lumpur Uruf dia 150 gram Maksudnya Bagi uh, perempuan, uh, perempuan yang pakai barang kemas Ibu-ibu yang pakai barang kemas Kalau ada 150 gram tu tak kena zakat Kalau ada 100 uh, Kalau ada 200 gram uh, Zakat dia kena atas 50 gram Extra daripada 150 Uruf setiap negeri dia berbeza eh? Itu satu topik lain lah Kita boleh bincang nanti Okay Sem Uh, Cik Hajar simpan di tempat yang tak dicapalkan Malaysia ha, Okay, itu yang ramai hilang tu <laughs> Sebab dia simpan tempat orang yang susah orang jumpa Last sekali dia pun sendiri pun tak jumpa <laughs> Okay, secara peribadi beli through Gap uh, Perlu withdraw physical atau biarkan account Gap Okay, ni soalan yang bagus uh, Puan Syamsida Bagi saya, kalau Puan beli Gap uh, Keluarkan sikit Keluarkan walaupun sedikit, simpan sendiri Sebab emas ni aura dia, kita kena pegang sendiri, lihat, sentuh Baru simpanan tu bertambah. Baru ada feel. Kalau kalau puan simpan um, dalam akaun tanpa keluarkan emas vehicle, uh, dia tak ada feeling. Feeling dia rasa macam tuan-tuan, uh, puan simpan dalam akaun saja. Okay? Uh, simpan duit dalam akaun. Nak ada feeling, simpan walaupun sedikit ikut yang puan rasa uh, simpan banyak ni okey lah. Uh, tak merisaukan lah. Okay? Okay. Uh, siapa lagi yang join? Okay. Akhir sekali. Uh, point yang saya tak akhir. Uh, emas ni tuan-tuan dia apa yang penting bagaimana emas mengekalkan simpan, simpanan. Uh, emas ni tuan-tuan kekayaan kita tidak musnah. Kalau tuan-tuan simpan apa sahaja berlaku kepada ekonomi ataupun politik dalam sesebuah kerajaan sebuah negara hatta berlaku peperangan sekalipun nilai dia takkan hilang. Harta lain tuan-tuan dia akan tergugat kalau tergugatnya ekonomi dan politik sebuah negara tapi emas tidak. Okay. nilai emas dia berdiri dengan sendiri tak perlu jaminan sesiapa kalau tuan-tuan uh, aset lain dia ada posibiliti nilainya jatuh kosong worst case scenario adalah peperangan lah bila peperangan tuan-tuan ada tanah ke ada rumah ke semua dah tak ada nilai semua kena tinggal Okay, semua kena tinggal dah kekalian tu hilang terus Okay, tapi kalau tuan-tuan ada emas, hat, berlaku perangan pun, tuan-tuan nilai dia masih ada, tuan-tuan boleh bawa lari emas tu, boleh memulakan kehidupan baru di tempat yang baru. Itu sejarah lah kalau berlaku perangan, orang buat lari harta yang buat lari ialah eh emas lah. Tapi emas yang boleh buat lari, emas yang macam kecil-kecil macam ni lah tuan-tuan. satu uh, gram, uh, tapi uh, ini satu gram. Lima uh, 5 gram ni boleh lagi, tapi kalau tuan-tuan ada kilo, uh, tu saya rasa payah buat lagi lah. Okay. Okay. Um, E uh, okey saya dah habis uh, 3 poin bagaimana emas boleh mengukuhkan kewangan. Yang pertama sekali emas ni boleh jadikan simpanan. Salah, salah salah satu daripada bentuk simpanan, Okay. Yang kedua emas ni mengekalkan simpanan kita dari dari tiga aspek. Uh, satu dia menutup kebocoran simpanan. Okay. supaya simpanan kita eh, menutup kebocoran simpanan. Yang kedua ialah uh, dia mengekalkan kuasa beli dan yang ketiga ialah kekayaan kita tidak akan musnah. Okay. simpan emas kekayaan kita kita kekal di sudut tiga tiga aspek tadi lah. Okay. Uh, okay. saya dah cover semua point ni. Okay, sekarang ni tuan-tuan. Um, oh, ada persoalan. Saya jawab dulu soalan Eh. Sekarang ni harga emas tengah rendah. persoalan tuan-tuan kepada yang baru mula dan berjinak dan menyimpan emas? Okay, sekarang ni harga emas memang murah. Jadi kalau nak mula, jangan tunggu harga lebih murah. Beli saja. Harga emas ni tuan-tuan, sentiasa orang anggap mahal. Sekarang ni tuan-tuan nak beli katalah 181 hari ni, 181 per gram. Tuan-tuan rasa mahal. Hari ni tuan-tuan akan rasa mahal Tahun depan kalau saya tanya tuan-tuan 181 mahal atau murah? Tuan-tuan akan cakap murah Sebab masa tu dah 200 lebih per gram Okay Dulu masa saya nak mula uh, 8 tahun yang lalu orang cakap mahal Masa tu baru berapa tak sampai 140 per gram Orang cakap mahal Jadi sentiasa mahal Okay Mas, tak pernah dianggap murah Zaman nenek kita kahwin dulu kalau tanya nenek berapa per gram, RM15 per gram Kita cakap murah, cuba tanya nenek Masa tu RM15 per gram mahal atau murah Nenek cakap mahal juga Jadi sentiasa mahal. Jadi kalau nak mula especially harga emas tengah rendah sekarang ni, dia anggap rendah sekarang ni, beli saja. Walaupun satu gram. Bila tuan-tuan dah beli satu gram, tuan-tuan dah ada benchmark. Mahal ke murah? Beli dulu satu gram pertama. Baru tuan-tuan akan faham. Lagi tak mula memang payah nak faham. Okay. Okay soalan Pak Syuk. Um, saya nak jadi Encik Zikifli yang seratus tu doa agak insyaAllah Pak Syuk insyaAllah uh, attend semua training uh, Public Goal insyaAllah saya akan guide lah saya salah seorang daripada mentor untuk dealer Public Goal Okey lagi apa soalan ada tak kerajaan yang merampas uh, emas rakyat? Ada dulu, zaman dulu US. US dia rampas semua emas. Uh, dia, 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 dianggap illegal untuk simpan emas. Zaman dulu pun pernah di Afrika pun pernah ada satu zaman uh, siapa yang memiliki emas, emas tu adalah milik raja. Ha, masa kita jumpa emas mana itu dianggap milik raja. Rakyat biasa tak boleh ada emas. Zaman dulu lah, zaman sekarang tak ada lah kot. Okay. Uh, soalan lagi Encik Azlan, ada gold bar 110 gram tapi nak jual balik tak ada harga eh ha? tak ada harga 20% nak cash ah uh, itu penting ada ilmu eh sebab tu tuan-tuan nak beli emas yang terbaik untuk dapat harga yang tinggi dia kena check lima kriteria kriteria tu saya tak sempat sentuh nilah sebelum beli kena check lima dia bukan semua emas tu sama sebenarnya uh, sebab ada emas uh, bila kita nak jual harga dia sangat murah dipanggil uh, spread ataupun selisih harga okey um, Uh, okay Itu uh, Kalau tuan-tuan ada persoalan Boleh tulis di sini Nanti ada masa Mungkin saya buat Facebook uh, live uh, Yang lain uh, Mungkin nanti saya besok Saya ke Jakarta Ada masa Jakarta Saya buat live di Jakarta lagi InsyaAllah uh, Mungkin di Jakarta Tulislah soalan Saya ada masa saya akan jawab lah Okay Akhir sekali tuan-tuan Tuan-tuan dah uh, faham Asas simpanan emas Apa nak kena buat Bagi saya Bila tuan-tuan dah faham Mulakan terus uh, Jangan tunggu uh, um, Apa ni Betul-betul faham. Nak betul-betul faham, tuan-tuan tak akan betul-betul faham. Saya dah 8 tahun lebih dalam emas ni saya pun belum betul-betul faham. Nak betul sebab kita tak akan perfectnya. Kita ada kekurangan, always kena belajar-belajar. Jadi tuan-tuan dah dapat asas tentang emas, mulakan dulu simpan emas walaupun 1 gram. Sebab bila tuan-tuan dah mula 1 gram pertama, bila kita dah ada, kita akan lebih faham. Beli emas ni jangan risau tuan-tuan, beli emas bukan habiskan duit. Beli emas maksudnya simpan duit. Ha? kita hanya tukar saja duit kita dalam bentuk kertas kepada bentuk yang lebih baik emas dalam bentuk emas emas ni sebenarnya uh, duit yang digunakan sudah beribu-ribu tahun kertas ni tuan-tuan hanya baru berapa ratus tahun orang gunakan kertas sebagai duit emas ni telah digunakan beribu-ribu tahun sebagai duit jadi tuan-tuan nak beli emas sepatutnya tak risaulah bukan kita habiskan duit tapi kita simpan duit okey tapi kalau pergi shopping bulan puasa ni pergi bazar Ramadan itu habiskan duit. Okey. <laughs> Okey, itu saja daripada saya untuk ni. Okey, kalau tuan-tuan nak beli emas, uh, saya cadangkan kalau di Malaysia tuan, -tuan beli emas Publigol lah. Publigol ni yang emas yang paling senang dia beli, paling senang dijual, paling bagi saya paling bagus kalau di Malaysia lah. Ada lagi selain pada Publigol mungkin tuan-tuan boleh beli Kejaz Emas, Maybank Ataupun emas fizikal UOB Bank ataupun Kuwait Finance House Tapi bagi saya yang terbaik ialah Public Gold Bukan sebab saya dealer Public Gold tapi pengalaman saya menunjukkan macam tu Tuan-tuan puan-puan boleh cuba emas lain Tapi saya percaya nanti tuan-tuan akan cari Public Gold juga Okay nak beli emas tuan-tuan check dengan dealer-dealer Public Gold Mungkin kawan-kawan tuan-tuan adalah dealer Public Gold Saya dealer Public Gold tapi kalau tuan-tuan ada kawan yang memang dealer Public Gold Beli dengan kawan-kawan Mungkin tuan-tuan dapat tahu uh, Facebook Live ni daripada kawan-kawan Check balik daripada kawan-kawan tersebut kalau tuan-tuan memang follower saya Uh, boleh contact saya, nombor telefon saya, boleh tengok di Facebook, Facebook page saya ni lah Okay, contact masing-masing, mulakan dulu walaupun satu gram Dengan public gold tuan-tuan, dengan adanya public gold uh, Syarikat pengeluar emas yang terbesar di Malaysia hari ni Saya boleh katakan now, now everyone can buy gold sebab dengan private gold, student pun boleh beli dengan bondal RM100 pun tuan-tuan boleh mulakan simpanan emas. Okay. Itu saja daripada saya. Ah uh, tahniah yang uh, yang ikuti live uh, hari ini. Jadi kalau tuan-tuan rasa uh, sharing saya hari ini sangat bermanfaat, tuan-tuan share klik uh, share button share mudah-mudahan kawan-kawan Tuan-tuan punya uh, friend and follower pun dapat belajar ilmu yang sama Saya bagi ilmu, saya dapat pahala Tuan-tuan share ilmu yang saya sampaikan pun, tuan-tuan akan dapat pahala Dan tuan-tuan uh, nak ikuti lagi, tak nak terlepas uh, Facebook live saya akan datang Pastikan klik like uh, Dan see first Facebook saya, Mohd Zakifli Syafiee Okay, sebarang kekurangan saya mohon maaf uh, Salam daripada Jogja uh, Selamat tengah hari dan salam Ramadan bagi rakan-rakan yang Muslim okay. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.